pada malam ini adalah sebagai solidariti kita kepada teman yang juga merupakan seorang pimpinan dalam gerakan mahasiswa, iaitu Saudara Safwan Anang, saudara-saudari. Untuk pengetahuan saudara-saudari, pada 1 Julai 2012, Safwan merupakan salah seorang aktivis mahasiswa yang telah ditangkap. Kemudian saudara beliau telah ditolak ke atas jalan raya. Beliau dipijak bertubi-tubi dengan but-but polis yang keras. Dan kemudian saudara seterusnya, beliau disiku di bahagian muka, ditumbuk sehinggalah saudara beliau terlantar, tidak mampu untuk bangun lebih kurang seminggu di hospital. Dan kemudian saudara-saudari, Safwan dipelasah dengan teruk semasa dibawa ke dalam lokap di Tanjung Malim semasa solidariti untuk Adam Adli UPSI. Dan turut bersama Safwan yang dilayan kejam oleh pasukan pihak berkuasa polis atas arahan pemimpin UMNO Barisan Nasional, ialah beberapa orang lagi teman mahasiswa yang juga bersama-sama kita pada malam ini. Jadi saudara-saudari sekalian, kita nak tegaskan kembali, kita nak tegaskan sekali lagi, bersama juga dengan Safwan di dalam tahanan di dalam penjara Sungai Buloh ini, saudara adalah saudara Hilmi Hassan dan juga Yazid Sufaat, iaitu dua orang yang ditahan kerana dituduh sebagai pengganas, ditahan di bawah Akta Baru SOSMA yang kononnya saudara kedua-dua individu ini bekerja sama dengan pemberontak Syria untuk menjatuhkan kerajaan. Saudara-saudari, tuduhan-tuduhan tipu seperti ini bukan pertama kali kita saksikan. Dan juga Safwan juga menghadapi tuduhan tipu yang sama, iaitu kononnya saudara beliau dikatakan menghasut rakyat untuk melakukan kerja-kerja yang tidak berfaedah. Tetapi saudara, beliau tidak berani untuk berhujah dengan anak muda mahasiswa ini. Yang beliau berani, beliau tangkap, mereka tangkap Safwan, mereka tangkap Adam, mereka tangkap pimpinan-pimpinan. Dan kemudian saudara, mereka gunakan undang-undang yang mengarut dan kemudian sabitkan mereka dengan pelbagai kesalahan. Dan kita bagi tahu kepada menteri-menteri, kita hantar memorandum, kita bagi tahu melalui surat dan sebagainya. Apa salahnya jika hujah anak muda ini dibalas dengan hujah oleh menteri-menteri yang bijaksana kononnya? Tetapi saudara, menteri-menteri lebih rela menggunakan pasukan-pasukan pihak berkuasa untuk melayan kasar dan berlaku kejam, berlaku ganas kepada golongan-golongan muda. Ini bukti saudara, Kerajaan Barisan Nasional tidak mendengar dan melayan tuntutan serta suara golongan muda. Dan golongan muda wajib untuk bangkit, untuk kita lakukan satu revolusi baru tanpa senjata. Dengan secara aman dan tenang, kita tumpangkan kerajaan sebagaimana yang anak-anak muda di Mesir, Tunisia lakukan saudara. Kemudian saudara-saudari sekalian, saya juga nak maklumkan kepada saudara, turut bersama kita pada malam ini ialah isteri kepada Safwan Anang, iaitu Kak Mastura Abu Bakar, yang turut bersama kita pada malam ini. Dan semalam beliau berucap panjang saudara, dan hari ini pun insyaAllah kita akan jemput beliau sebentar lagi. Ya, jadi kita minta tunggu sekejap saudara, sementara tunggu teman-teman kita yang lain hadir. Dan saya juga nak maklumkan kepada saudara, Mastura Abu Bakar merupakan juga bekas seorang aktivis mahasiswa semasa di Universiti Malaya yang pernah hilang akibat diculik oleh calon-calon pro aspirasi Barisan Nasional di kampus. Dan saudara, hari ini Mastura merupakan isteri kepada Safwan Anang dan telah pun mengandung beberapa bulan. Dan saudara, dalam keadaan beliau mengandung, pihak polis tangkap pisahkan suami daripada isteri atas tuduhan yang mengarut. Dan saya ingat insyaAllah kita boleh terus menjemput dari Mastura.